Hi everyone, so today kita nak buat spaghetti sardine. Okay, jom kita start. So bahan-bahannya ialah 1/3 spaghetti, 3 sudu besar cili kisar, 3 sudu besar tomato puree, setengah tin sardine, 3 biji bawang putih, setengah biji bawang holland dan juga lobak merah. Okay, so first kita tumiskan dulu bawang putih. Kemudian masukkan bawang holland. Masukkan cili kisar. Masukkan 1 sudu besar gula. Kemudian masukkan sardin dan hancurkan ikan sardin tersebut. Okey, so bila semua dah hancur, kita masukkan tomato puree. Tambahkan sedikit air. Kemudian masukkan 1 sudu kecil garam, sedikit sesedap rasa dan juga sedikit pati ayam. Kemudian gaul hingga semuanya sebati. Selepas itu masukkan 1 sudu sos cili dan juga 1 sudu sos tomato. Kemudian kacau lagi. And then boleh masukkan lobak merah. Okay, then masukkan spaghetti and gaul spaghetti tu sampailah semua spaghetti tu sebati. And then boleh tambahkan sedikit parsley. Kalau tak ada pun boleh. So ni optional je lah. Tak boleh, tak nak pun tak apa. Okay, dah siap. Selamat mencuba.